Okay guys, assalamualaikum guys. Hari ni saya dah nak share satu special tool untuk pasang clutch plate yang ni special tool sekali lah. Cara nak guna dia senang saja. Ini kita nak setting dia punya, nak set dia punya clutch plate lah, bagi betul lah, bagi straight ini ulah yang ni pusing. Itu dia bagi dia duduk, yang besi ni bagi dia duduk dekat dalam flywheel lah. Satu betul lah. Satu kita pusing yang ni sampai dapat. Bagi dapat kat situ kan. Lepas tu yang ni kita lock. Yang ni kita tarik dia akan melekat. Kita pulang, pusing. Dia akan settle dengan sendiri je. Dia akan settle dengan sendiri je. Okey, siapa yang nak boleh tengok dekat buku ni Dan dia ada banyak size lah untuk bush kat dalam flywheel. Kita tengok dekat buku ni. Cara nak guna senang saja. Dah settle insya-Allah. Nak buat clutch plate kadang nak setting ni susah sikit. Saya recommend barang ni lah.